Assalamualaikum dan salam sejahtera ku sayang bersama saya Alfairis Jumurin tumpuan berita tengah hari Sarawak akan melancarkan pemberian kedua dos penggalak vaksin COVID-19 mulai 22 April ini Timbalan Premier Sarawak Dato Amar Douglas Ugah Embas berkata terdapat dua kategori penerima yang layak bagi vaksinasi berkenaan Menurutnya kategori pertama adalah individu berumur 60 tahun yang mempunyai comorbidity berisiko tinggi manakala kategori kedua pula ialah bagi individu berumur 12 tahun dan ke atas yang mempunyai immune compromise sederhana atau teruk. Beliau turut berkata proses vaksinasi akan dilaksanakan di semua pusat pemberian vaksin PPV di klinik kerajaan dan swasta serta hospital swasta. Terdahulu beliau telah menerima kunjungan hormat daripada pengarah Jabatan Kesihatan Sarawak yang baharu Dr. Ui Chu Hak di pejabatnya di Wisma Bapa Malaysia pada Rabu. Dr. Ui telah dilantik memegang jawatan berkenaan pada 1 Mac lepas bagi menggantikan Datuk Dr. Mohamed Sapian Mohamed. Sehubungan itu, Datuk Ahmad Douglas Ugah yang juga pengurusi jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak menggesa individu yang layak untuk menghubungi pusat vaksinasi berdekatan untuk melakukan temu janji. Beliau turut memaklumkan seramai 1,637,167 atau 90% individu yang layak di Sarawak telah menerima dos penggalak setakat 19 April 2022. Beliau turut menyeru seramai 181,589 lagi individu yang layak namun belum menerima dos itu agar tampil untuk mendapatkannya dengan segera. Laporan seterusnya, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg telah menghadiri majlis berbuka puasa bersama pemimpin dan masyarakat gabungan Parti Sarawak GPS di Atrium, Dewan Undangan Negeri Dun pada Rabu. Selesai berbuka puasa, majlis diteruskan dengan solat fardu maghrib, isyak dan solat sunat terawih berjemaah yang diimamkan oleh Imam Besar Negeri Sarawak, Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Turut hadir dalam majlis tersebut adalah timbalan-timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugambas, Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfi Awang Nasar, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, KPWKK, Dato' Sri Fatimah Abdullah serta Div-Div Kehormat yang lain. Seterusnya, suri rumah diingatkan untuk mengelakkan elemen sikap 3L iaitu lupa, leka dan lalai semasa melakukan persiapan untuk perayaan Aidilfitri. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, ini kerana golongan suri rumah kerap menghabiskan masa di dapur berbanding ahli keluarga lain dan berisiko untuk berdepan dengan insiden kebakaran. Um, kalau untuk kita di Sarawak ni kek kukus misalnya kek lapis memakan masa yang lama ya ada yang terpaksa mengukus 6 jam 8 jam begitu dan kalau lupa kalau leka kalau lalai yang dipuyuk kukus itu boleh kering bila ia eh, kering ia boleh meletup jadi dan juga oleh kerana yang melibatkan masa yang panjang kadang-kadang Malam lah bulan puasa, letih ya, letih. Kadang-kadang boleh tertidur, lupa ya. Bahawa masih ada kek kukus, uh, kek yang sedang dikukus uh, di dapur. Jadi yang ini, ya, this is uh, timely uh, bagi pihak bomba untuk mengingatkan kita semua, terutama suri rumah supaya uh, berjaga-jaga, berwaspada. Raya kita dapat beraya dalam dengan perasaan yang gembira bukan beraya dengan air mata. So ini... Dia berkata demikian ketika ditemui media selepas majlis perasmian kempen keselamatan kebakaran sempena Hari Raya Aidilfitri 2022 di Pasaraya Besar Maidin Petrajaya di sini pada Rabu. Datuk Sri Fatimah menambah kempen keselamatan kebakaran yang dianjurkan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak ini tepat masanya bagi meningkatkan tahap kesedaran para suri rumah supaya sentiasa berjaga-jaga dan berwaspada. Terdahulu semasa berucap, beliau turut memuji usaha pihak JBPM membentuk kesedaran kanak-kanak terhadap bahaya kebakaran. Dan apa yang kita terangkan dalam diri anak-anak ini, appropriate to their age, mengikut keupayaan umur mereka yang kita terapkan dalam diri mereka nilai-nilai perkara-perkara yang boleh mereka lakukan supaya dapat mengelak kebakaran jadi yang nilai seperti ini kita harap ianya akan kekal di dalam diri anak-anak kita sehingga ianya menjadi sebati seumur hayatnya Dan, dengan cara demikian kita sebenarnya melatih sebilangan daripada ahli dalam komuniti kita bermula daripada kecil ini sehingga mereka ini jadi besar satu nilai yang sangat penting yang boleh dijadikan yang akan menjadikan sebahagian daripada kesaksian mereka sejurus selepas majlis Datuk Sri Fatimah bersama pengarah JBPM Negeri Sarawak, Datuk Kirudin Rahman Elias Susaini telah menyempurnakan penyerahan sumbangan kepada anak-anak yatim dari Pertubuhan Baitul Rahmah Kuching dan Kompleks Kebajikan Laila Taib serta turut membawa mereka untuk membeli belah sebagai persediaan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Selanjutnya di Serian, kawasan Mongkos berpotensi dibangunkan sebagai kawasan perusahaan pertanian secara komersial. Demikian menurut Timbalan Menteri Permodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Martin Ben. Katanya kerajaan Sarawak terus berusaha untuk mengubah cara pertanian tradisional yang masih diamalkan kepada kaedah lebih moden dengan memanfaatkan teknologi terkini. Jelas beliau pihaknya juga akan mencadangkan kepada masyarakat tempatan agar menyatukan tanah-tanah milik mereka untuk diusahakan secara komersial oleh pelabur luar demi menjana pendapatan lebih tinggi. Sehubungan itu beliau menyeru agensi kerajaan seperti Jabatan Pertanian untuk mengadakan sesi dialog bersama penduduk tempatan bagi menjelaskan dengan lebih lanjut berkenaan pancangan tersebut. Kita nak dengar apa maklum balas daripada mereka. Kita nak uh, memperjelaskan mungkin detail-detail yang meragukan, ya, malumlah mungkin uh, ramai yang mungkin belum uh, belum tahu ataupun belum tentu uh, jelas usaha commercialization uh, ini. Ya, itu yang kita nak terangkan ya, berskala besar. Beliau berkata demikian pada sidang media setelah mengadakan lawatan ke beberapa kawasan di sekitar Mongkos di Seriat pada Selasa. Ujarnya lagi, cadangan ini dapat direalisasikan kerana kawasan terlibat sudah ada infrastruktur dan sumber semula jadi yang cukup baik. Terdahulu, Martin bersama rombongan telah melawat skim pengairan di ID Payang Mendi, di Kampung Bunan, projek tagang di Kampung Terbat dan juga beberapa kawasan pertanian di sekitar Mongkos. Manakala di Miri dengan projek sambungan Taman Bulatan Miri kini sedang rancak dilaksanakan. Menurut Timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persebahan Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu, projek sambungan sepanjang 1.7 km itu merupakan tajaan daripada syarikat Chin Yang. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Piasau menjelaskan beberapa kemudahan juga akan turut dinaik taraf seperti deck dan gelanggang bola keranjang Bercakap dalam sidang media selepas meninjau tapak projek taman itu pada Isnin, beliau menambah keseluruhan projek akan mengambil masa selama 2 bulan untuk disiapkan. Jelas Datuk Sebastian Ting, setelah projek ini selesai, ia akan menjadi trek terpanjang di bandar ini iaitu sepanjang 2.5 km. Katanya lagi projek ini akan menjadikan tempat itu sebagai taman yang indah sekaligus memberi manfaat kepada penduduk Miri. Perkembangan di Perkembangan seterusnya di Bau, Pusat Hikmat N1 Opar telah menganjurkan program mengedar bubur pedas sempena Ramadan bertempat di Kampung Temaga Melayu pada Selasa. Program amal tersebut diserikan dengan kehadiran Ahli Dewan Undangan Negeri Opar, Billy Sujang yang turut sama bergotong royong memasak dan mengagihkan bubur pedas. Sebanyak 500 beg bubur pedas berjaya dihasilkan dan diagih kepada 150 keluarga di kampung berkenaan. Turut hadir menjayakan program itu ialah setiap usaha politik kepada Premier Sarawak Niponi Undik, penghulu Jumaah di Sabian dan Ketua Kaum Kampung Temagam Melayu Osman Ibrahim. Di Daro pula, Pusat Pemulihan dalam Komuniti PPDK Al-Shafi'i Daro bakal memiliki bangunannya sendiri untuk memastikan keselesaan anak-anak istimewa di situ menjalani proses pembelajaran. Berita gembira itu diumumkan ahli Dewan Undangan Negeri Daro, Safi'i Ahmad sambil berkata beliau telah memperuntukkan dana sebanyak rm ringgit melalui projek transformasi luar bandar RTP. Menurutnya apa yang lebih menggembirakan beliau adalah tapak untuk bangunan tersebut telah diluluskan pihak Jabatan Tanah dan Survei Muka hasil mesyuarat baru-baru ini. Beliau berkata demikian semasa program Ziarah Ukas Semarak Ramadan. Majlis berbuka puasa bersama warga PPDK Al-Shafi'i Daro di Masjid al musinin daerah Daro pada Selasa. Majlis yang turut dihadiri Ahli Parlimen Igan, Ahmad Joni Zawawi juga diselitkan majlis berbuka puasa. Selain agihan sumbangan biskut dan kuih raya serta duit raya kepada 36 peserta yang terlibat. Keperkembangan harian COVID-19 dengan Sarawak mencatatkan 139 kes positif baru pada Rabu melibatkan 19 daerah, jadikan jumlah kumulatif meningkat kepada 304,281 kes. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan media memaklumkan daripada jumlah tersebut, 48 kes adalah dalam kategori 1, 90 kes kategori 2 dan 1 kes kategori 4. Sementara itu, daerah-daerah yang mencatatkan kes baru adalah seperti tertera. Sekian edisi tengah hari bersama saya Alvarez Jumurin. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawan.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Terus patuhi SOP, anda masih berisiko terkena jangkitan COVID-19 walaupun sudah divaksinasi. Salam Ramadan dan Salam UKAS.